Sudah bermula game ketiga. Ain, admin dah makan belum? Admin makan pagi dah. Tengah hari belum. So kita berdua veteran Chiu Chuli dan juga Ahmad bin Hassan untuk PDRM bertemu dengan Ruslizan dan juga Faizal untuk pasukan Perlis. 2-1 atau 1-2. Kedua Perlis di hadapan 4-2. Kita ada Tuan Chiu dan juga Mike Tyson ya. Hoi, lain macam nama. Saudara-saudara Damien Sulaiman. 2-5 mereka ketinggalan di hadapan sekarang. Tetapi PDRM sebenarnya sudah pun 2-0 di hadapan. Batasnya untuk Tuan Mike. Enam tiga. Tujuh tiga kini. Pasangan Perlis di hadapan 3-7. Tapi kali ini gagal pula daripada saudara Ruslizan. Empat tujuh. Pidan mengejar mata kelima untuk PDRM. Terus kembali mengejar saat one point game ketiga ini. Pidan kuat pula hantaran dilakukan oleh Tuan Mike Tyson ni. Terus mata seterusnya kepada pasangan daripada Perlis ini. 6-9. Baik serangan daripada pasukan PDRM. Selapan dah. Untuk di mata akhir Perlis. Polis Raja Malaysia cuba untuk, tetapi ditutup lawanan ini dengan kemenangan berpihak kepada Beregu veteran daripada Perlis. 11-8 milik Ruslizan dan juga Faizal di set pertama ini.
Baik, bermula di set kedua. Serangan-serangan awal daripada PDRM kali ini. Kalau di set pertama mereka lebih banyak untuk bertahan dan juga main secara selamat, kali ini mereka terus saja 2 poin di hadapan dah. Dan Ruslizan mendapatkan mata seterusnya untuk pasukan Perlis Sinar Kayangan. Bersama mata seterusnya untuk pasangan Perlis. Baik, kali ini serangan daripada Ruslizan. Empat dua. Jauh, panjang sedikit tolakan daripada Lee. Lima dua. Perlis mencari mata pertama mereka dalam pertembungan menentang PDRM. Dan pastinya mereka berdepan tugas berat di dua lagi saingan peringkat kumpulan C ini. Kuala Lumpur tewas kepada Sabah 2-3 pada perlawanan awal. Lain-lain keputusan adalah Selangor menang 4-1 ke atas Negeri Sembilan. Begitu juga Perak yang menang 4-1 ke atas Penjara. Manakala ATM menumpaskan Pasukan Melaka 3-2. Ketika ini Pulau Pinang 2-0 di hadapan mengatasi pasukan Johor. Nombor 5, Perlis di hadapan. Itu lagi serangan baik. Mata PDRM 6-7. Tujuh sama ketika ini. Satu lagi baik serangan daripada saudara Faizal lah sebentar tadi. Oh, Faizal yang kecil-kecil maafkan saya. Yang kecil tu Faizal sebenarnya. Ruslizan yang besar tu. Tertukar nama dia orang pasal bagi info. Baik, kali ini serangan Polis Diraja Malaysia. Ahmad bin Hassan. Pukul 8. Suki Gopoh. Saudara Ahmad kali ini 8-9 servis PDRM. Baik, kali ini daripada Chiu Chin Lee. 9 sama. Tetapi satu lagi silapan daripada Ahmad. Kemenangan set kedua milik pasukan pasangan daripada Perlis ini 11-9. Satu sama ketika ini. Kembali selepas ini.
Bola di set ketiga. Baik kali ini daripada Tuan Chu. Sementara itu Kelantan menang sorangan lelaki mereka. Kini 2-0 mereka di hadapan mengatasi pasukan negeri jiran mereka itu Terengganu. Sorangan pertama wanita dan juga lelaki milik pasukan tuan rumah. Sementara itu Johor 1 Pulau Pinang 2. Mereka sudah pun bermain di game keempat ketika ini, mixed double. Dan kita kembali ke meja tiga di mana Perlis ketinggalan 0-2 di belakang Polis Raja Malaysia. Pertembungan ketika ini baik daripada Tuan Ahmad. Batang ketiga untuk pasukan Polis Raja Malaysia. Di set ketiga terikat satu sama selepas dua set awal. Untuk perlawanan-perlawanan dan di gelanggang lain, saya rasa anda boleh periksa lah. Live streaming daripada rakan-rakan anda. Saya tengok banyak kamera-kamera terpacak di belakang game-game yang sedang berlangsung ini. So saya rasa memang adalah live yang diorang siarkan. 4-5. Polis Raja Malaysia mencari mata kemenangan. Maafkan saya saudara Hafiz Muhammad. 2-0 sebenarnya ketika ini. Salah tengok pula scoreboard sudah tadi. Dengan Perlis kini mencari mata pertama mereka. Satu miss hit saya kira daripada Tuan Chiu Chiu Lee. 7-5. Terus saja dimatikan oleh Ruslizan. Polis di hadapan untuk mata ke-8. 3 mata saja lagi sebelum Polis mengutip mata pertama mereka di saingan Maksat Games 2022 ini. Tujuh lapan sebenarnya. Lapan sama. Terikat. Tetapi Faizal pula kali ini sedikit gopoh. Kena pula pukulan daripada Tuan Ahmad. Kita sebenarnya sama. Mata seterusnya untuk PDRM. Dan kini PDRM 5 terakhir. Mereka perlukan set ini untuk mengheret ke set seterusnya 10 sama. Tidak dibenarkan. Yes. Baik kali ini serangan 11-10. Mencari mata kemenangan pasangan Perlis.
Sizan juga Faizal. Dan Eros dimatikan oleh Eros Lizan. Kemenangan straight set kali ini milik pasukan Perlis. 3-0 kemenangan set ketiga 12-10. Selepas ini kita ada bergu campuran dengan pindahan yang diwakili oleh Abdul Malik Muhammad. Lau Li Leng menentang pasangan Azhar dan juga Akmawani. Kembali selepas ini.